Baik, kita mula terus lah ya. Sementara tunggu orang lain masuk. Uh, kita mula terus lah. Jadi mereka boleh tengok rekaman lah. Kalau tengok uh, dari awal. Ya, okay. uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innalhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ufiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati amalina mayyahdihillahi من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar atau kama qala an nabiy sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da insyaallah pada malam ini kita sambung uh, kitab ataupun buku yang diringkaskan daripada karya asalnya berjudul uh, kisah sulghaib fi sahihil hadis an nabawi kisah-kisah ghaib yang sahih daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam eh Kenapa perlu jelaskan kisah-kisah sahih? Ha? Kerana di sana ada kisah a uh, uh, kisah sulgai yang tidak sahih. Ada kisah-kisah raib yang berdasarkan riwayat yang tidak sahih, ya. Eh? Dalam Islam, perkara-perkara raib mesti hanya berpunca daripada al-Quran dan sunnah. Sebelum adanya wahyu, uh, manusia berfalsafahlah, berspekulasi, mengagak-agak, memikir-mikir tanpa panduan wahyu. Uh, termasuklah Tok Nenek Moyang kita orang Melayu sebelum Islam uh, dengan pengaruh, kemudian ada pengaruh Hindunya, Buddhanya nya, Buddha -nya. Uh, jadi mereka berevolusi dari sudut pemikiran lah sampai bila uh, Islam datang pun nah mereka masih terbawa-bawa lah uh, cara ataupun uh, kepercayaan kepada hal-hal raib yang pernah diwarisi semenjak zaman Animisme, dinamisme, Hindu, Buddha Yang mana Islam yang datang tu pula Ada percampurannya daripada uh, Daya India Termasuk daripada kepercayaan tradisi uh, Orang tempat sendiri, orang asal Jadi uh, bercampur aduk uh, Dia panggil syncretism uh, Taufik bin Al-Adiyan Uh, bercampur aduk di situ. Uh, campur aduk itu pada asasnya kalau boleh dibezakan uh, tidak mengganggu gugat perkara-perkara uh, perkara -perkara iktiqad, akidah uh, tidak ada isu sangatlah. Tapi disebabkan ia mengganggu gugat isu iktiqat yang berkaitan uh, akidiyah. Benda-benda eh, akidah. Perkara raib. Uh, jadi itu menyebabkan zaman kita ini yang sudah boleh rujuk uh, directly terus kepada sumber muktabar bukan kitab-kitab jawi ya sumber muktabar iaitu bermula pada Quran sunnah Quran tafsirnya hadis syarahnya dan kemudian kitab-kitab yang khusus dalam bidang akidah apa semua yang dikarang oleh para ulama daripada salafus salih sampailah mutaakhir maka kitab jawi ini dia dah jatuh kepada sumber sekunder ya. Tapi kalau sebut macam tu, kalangan ah uh, tradisionalis ataupun golongan uh, aliran pondok pesantren marahlah. Pada mereka kitab jawi itu adalah sumber muktabar, ya. Eh? Kita katakan tidaklah. Ah uh, sumber kitab kitab jawi itu baru lagi baru 100 200 tahun ini baru, eh? Sedangkan kitab-kitab ulama dulu tu dah hampir 1000 tahun. Nah, kitab-kitab hadis yang disusun itu seawal abad ke-3 Hijrah. Uh, kedua ketiga Hijrah sudah ada. Uh, maksudnya begitulah. Uh, jadi yang tradisi yang turah sebenarnya bukan kitab-kitab jawi ini pada pada hakikatnya tapi kitab-kitab yang lah Ya dan umpamanya Baik. Ya, jadi kitab ni disebabkan uh, Profesor Dr. Umar Sulaiman al faham sifat manusia dan saya sendiri pun bila duduk dalam pengajian Melayu uh, saya faham bahawa orang Melayu memang suka cerita eh, Ha, jadi kita cuba bawa cerita itu kepada cerita yang bersumberkan sumber yang sahih. Eh. Tapi dia nak cerita yang ada keramat, ada kesaktian, ada benda-benda raib, -benda ajaib, khawarikul adah. Nah, mencarikan adat, hal-hal yang sakti-sakti, ha, begitulah. Ha, nah. Jadi kita kata, ya dalam dalam Quran ada hadiah sahih juga ada, banyak pun sebenarnya. Ha, tinggal lagi kita nak... Uh, buat carian ataupun insaf untuk mencari benar-benar daripada sumber yang muktabar dan yang sah. Ya. Eh? Contohnya kisah yang akan kita bacakan ini pada malam ini. Ya. Eh? Kurang lebih dalam sejam ini. Kalau sempat kita pergi dua kisah. Kalau tidak kita berhenti pada satu kisah inilah. Ya. Eh? Tajuk hadis ataupun kisah yang dinukilkan sebab saya tak mengajar hadis ya tuan-tuan uh, mendengar saya dalam kelas saya ni pada hakikatnya kita bukan belajar hadis belajar hadis ni dengan ulama-ulama asri uh, dengan ustaz-ustaz lainlah ustaz Ihsan apa semua saya lebih nak fokus pada membina pemikiran yang sebenar berkaitan konsep iman kepada perkara ghaib berdasarkan kisah-kisah ghaib -kisah daripada sumber yang sahih iaitu hadis bukan mengaji hadis ya eh? kita bukan fiqhul hadis kita bukan duk jar wa ta'dil ta bukan bukan. Ah saya nak buktikan bahawa dalam riwayat-riwayat sahih juga banyak cerita-cerita yang luar biasa yang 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 khawarikul adah tadi yang sakti, yang ghaib, yang ajaib tapi sahih. Ah ha, sahih jiddan nak buktikan sahih sungguh-sungguhlah. sungguh, -sungguh nah. Sebabnya riwayat Bukhari, Muslim, riwayat-riwayat yang kuat dan seumpamanya ya. Contohnya cerita ini, Suqil Jannah. Eh, bahasa Arabnya, Allah, uduh <laughs> Suqil Jannah. Ha, itu, minta maaf, lebih gigi. Suqil Jannah. Ha, pasar syurga. Ha, yang ini di dalam syurga pun ada pasar. Kalau bahasa modernnya supermarket lah kita kata ya. Maksudnya dalam pas, dalam syurga pun esok-esok, insyaAllah kita masuk, ada pasar, ada pasar raya ke, supermarket ke, pasar pagi ke ha, sifat pasar lah. Apa sifat pasar ni? Tempat barang-barang harian, barang-barang fashion ke, barang pakai minum, barang-barang dapur, dijual beli, tempat orang berjual beli, bising dia, ramai orang, itulah sifat pasar antaranya kan. Jadi dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan itu, yang Rasulullah sebab apa dia? Fiha ma la'ainun ra'at wa la'uzunun sami'at wa la'khatar ala qalbi masyarakat yang padanya mata tak pernah tengok fiha mala ainu ra'at wala uzunun sami'at. yang telinga tak pernah dengar ha fiha la mala ainu ra'at wala uzunun sami'a wala khatar ala qalbi bashar yang hati tak pernah kelitah yang jiwa manusia tak pernah kelitah pun kehebatan keindahan ke luar biasaan syurga itu ya baik kita baca hadisnya ringkas ini عن انس بن مالك رضي الله عنه ان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ان في الجنه لسوقا ياتونها كل كل جمعه فتهب ريح الشمال فتحت في وجوههم وثيابهم وثيابهم فيزدادون حسنا وجمالا فيرجع الى اهليهم وقد ازدادوا حسنا وجمالا fayaqulu lahum ahluhum wallahi laqad izdattum ba'dana khusnan wa jamala fayaquluna wa antum wallahi laqad izdattum ba'dana khusnan wa jamala hadis ringkas tapi hadis-hadis lagu ni menarik ya tuan-tuan bila para ulama yakni profesor Dr. Umar Sulaiman Asqar uh, menyusunnya begini lalu uh, ternyata bila siapa, mereka yang membaca dan lalu Dauratul Hadis Kutubus sitah eh, Tis'ah. Kadang-kadang ialah banyak sangat mereka belajar kan, tak semua benda lah mereka ingat. Bila di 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 uh, himpungkan secara tematik bertema begini, kadang-kadang mereka terkejut. Adalah uh, Dr. Zaimi sendiri, Profesor Dr. Zaimi sendiri pernah bagi tahu saja bila dia sebut tentang hadis sukil jannah ni kepada seorang sahabat dia yang memang dalam bidang hadis dia tak sebut siapalah. Uh, yang memang mengaji hadis Uh, sahih Bukhari khatam, sahih Muslim khatam Bila sebut pasal hadis sukil jannah ni Eh dia kata tak pernah dengar uh, Saya rasa begini Dia pernah dengar ataupun baca Tapi sebab banyak sangat kan Ribu-ribu hadis tu uh, Barangkali akhirnya ada yang terlepas lah Itu uh, biasalah manusia kan Baik Tuan-tuan uh, uh, macam biasa Kalau ada sebarang soalan, pandangan dan seumpamanya uh, Kita minta aktif di ruangan uh, chat ataupun komen Eh? Baik. Uh, terus lagi kita pergi terjemahannya An Anas bin Malik radhiyallahu anhu uh, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu kita tambahlah radhiyallahu anhu sebenarnya dalam matan tak ada dan sepatutnya kalau tak ada di sini tak adalah juga dalam dalam kita kira mengekalkan keaslian matan itu eh hatta kalau uh, guru saya seorangnya Ustaz Syamsuddin Abdul Rahman murid kanan dan terawal Maulana Muhammad Asri Yusuf hafizahumullah dia kata kalau di sini disebut an Abi Hurairah maka terjemahan pun patut daripada Abi Hurairah sebab tapi kalau hadis di sini sebut contohnya an apa nama yang digunakan adalah Abu Hurairah tidak Abi Hurairah maka dalam terjemahan pun jadi Abu Hurairah maksudnya seboleh mungkin untuk mengekalkan uh, huruf dan uh, kontekslah yang sebenar daripada hadis tu. Itu selingannya. Baik daripada Anas bin Malik yakni radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sada. Inna fil jannati lasuqqan. Sesungguhnya dalam syurga itu ada uh, pasar. Yaitu nahakun li juma'atin Uh, para ahli syurga ni telah pergi ke sana kulla Jumaat ah, pada setiap hari Jumaat. Ah. Eh, pada setiap Jumaat, ah. eh ini bermaksud adalah hari Sabtu Ahad ini sasa Rabu Eh, uh, sebab di sini sebut, uh, yaitu naha kulla Jumaatin, uh, mereka yang di penghuni syurga telah pergi ke sana, keluar shopping pada setiap hari Jumaat. Ah. Jadi kalau faham secara mafhum mukhalafah, faham secara yang terbalik, kalau ada hari Jumaat bermaksud adalah hari Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Ha wallahu alam. Jawapannya wallahu alam sebabnya ini kita bercakap tentang syurga. Tak tahu siang malam ada ke tidak, tak tahu matahari mana ada. Nama satu, tuan-tuan. sentiasa malam ke, sentiasa siang ke, Wallahu'alam. Benda dalam syurga kita tak tahulah. Tapi bila sebut kata ada hari, Jumaat, uh, ghalib atas muka bumi, boleh bolehlah kita kata kalau ada hari Jumaat, maka ada lagi satu Ahad Isnin Selasa Rabu Khamis. Tapi sekarang ni syurga. Wallahu a'la kita tak tahu. Dalam syurga ada Jumaat satu Ahad saja ke tak tahu dah ulang tiga hari tu. Wallahu kita tak tahu. Maka di sini kalau tengok syarah pun uh, Profesor Dr. Ahmad Sulaiman Ashqar tak me, tidak menghurai panjang. Dia kata, disebut dalam hadis Jumaat, kita berimanlah dengan Jumaat tu. Ada pun tentang hari-hari lain, kalau kita tak jumpa riwayat yang kata ada hari Sabtu, Ahad, Isnin, Syasa, Rabu, Khamis, maka kita tak wakuf. Eh? Ha, itu jalan selamat lah. Walaupun nampak, oi, literalnya. Ha, literalisnya. Tapi pada hakikatnya mungkin ataupun itulah diyakini oleh sebagian ulama sebagai jalan yang paling selamat daripada kita tersalah memandai-mandai. Mencipta pula Ha, melakukan benda yang Allah Ta'ala tak buat Tak nyatakan Dalam syurga ada istinzah serabu kami dan seumpamanya Mereka memang ada riwayat Allah Alam saya dengan uh, pendedahan yang tidak banyak Setakat ni saya ingat saya tak jumpa lah Dalam syurga disebutkan ada hari-hari dan seumpamanya Sistem hari 24 jam matahari bulan itu Sistem solat suria kita lah Dalam syurga bukan sistem yang sama Sudah Bukannya tentang matahari bulan dah memang uh, law of nature dia dah berbeza sebab tu kita boleh menatap wajah Allah sebab itu dah di alam lain nah dimensi mensilah kita pun tak tahu mana dah tu Allah alam Allah punya kuasa ya yeah? ha, jadi atas muka bumi tak boleh tengok wajah Allah eh yeah? kalau ha, begitu juga malaikat apa semua tapi di akhirat esok-esok dalam syurga cerita lain lantas bertiup Uh, apa yang berlaku? Fatahubbu rihus syamal. Kemudian maka bertiuplah rih angin asyamal as yang berasal daripada utara dan menyembur faya, uh, fatahsu fi wujuhim dan menerpa menyapa ataupun menerpa menyemburkan ini di jemaah fi wujuhim pada wajah-wajah mereka ramalan ni ahli syurga ya wajah-wajah mereka wa thiyabihim dan pakaian mereka bayazda maka apa yang berlaku bayazdaduna husnan wa jamala disebabkan terkenanya wajah mereka tubuh badan mereka pakaian mereka itu terkena dengan angin rihus syamal tadi maka apa yang berlaku bayazdaduna husnan wa jamala maka bertambah tambahlah kecantikan ataupun keelokan wa jamaana dan kecantikan mereka tak payah pakai baju putih, tak payah pakai produk tu, produk ni nak putih, nak hitam, nak kelabu ada belaka produk. Tak payah. Ha, dengan syurga katanya syurga ni yang berlaku hanyalah benda yang positif, positif semakin positif, semakin positif, semakin cantik, semakin cantik, semakin cantik, semakin cantik, semakin comel, semakin comel, semakin comel, semakin nikmat, semakin nikmat, semakin nikmat, semakin nikmat, semakin nikmat. Ah ha, itu yang berlaku dalam syurga. Tidak ada dah benda yang berkurang daripada itu. Mereka semakin, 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 semakin. Sampai bila? Abadan, abadah. Selama-lamanya. Allah. Tak boleh nak bayang lah. Eh, tak boleh nak bayang lagi mana. Kalau boleh bayang, confirm itu bukan syurga. Baik. Faya reji'u ila ahlihim. Maka mereka tu yang pergi ke pasar tu tak tahulah isteri-isteri ke suami-suami ke Wallahu'alam. Tapi dia sebut penghuni-penghuni syurga. Maksudnya daripada kalangan lelaki dan wanita lah. Termasuk jin-jin juga. Wallahu alam. Eh? Setakat yang kita ada taklif dosa pahala macam kita dan ada hisab, Wallahu alam. tapi adakah kita akan berkongsi syurga dengan para jin yang soleh? Jin yang masuk syurga dalam syurga yang sama? Wallahu alam. Ha, eh? saya secara pribadi tak jumpa. Kalau tuan-tuan pernah jumpa hadis tu bagi tahu saya. Maksudnya isyarat di mana menunjukkan Uh, isyarat mereka ada taklif kena Islam, kena solat apa ikut syariat Nabi Muhammad itu jelas. Ada. Tapi untuk kata uh, dia dihisap bersama dengan kita di padang mahsyar ketika mana apa nama uh, ketika mana umat Nabi Muhammad jumpa dengan Nabi Muhammad, mereka penyumpa dengan Nabi Muhammad. Wallahu a'lam. Ataupun mereka ada sistem mereka sendiri. Wallahu a'lam. Kita tak tahu. Eh? Uh, mereka ada isyarat yang menunjukkan Memang kita duduk dalam syurga tu esok-esok uh, Para jin pun duduk dalam syurga juga bersama kita Jin yang soleh lah, jin yang beriman dan lah, seumpamanya Baik, fayarji'u ila ahlihim Maka kembalilah mereka itu Yakni golongan yang pergi ke pasar tadi Ke pasar raya, ke supermarket tadi Ila ahlihim kepada ahli keluarga mereka Yakni rumah mereka lah, lebih kurang begitu Wa dadu husnan wa jamala dan mereka dapati ahli keluarga mereka ini pun bertambah-tambah kebaikan, keelokan, wa jamala dan kecantikan mereka. Bagi cantik ni. Semua cantik. Orang ni cantik, orang tu cantik. Cantik belakang. Ha? Dia jadi gitu. Cantik belakang. Soya kululahum ahluhum. Maka dia pun mereka pun katalah kepada ahli keluarga mereka itu. Orang yang pergi ke pasar tadi Balik-balik tengok ahli keluarga mereka Mereka cantik istana mereka dalam Castle dalam per, Apa nama dalam castle Apa lagi istana dalam uh, Mereka punya uh, Apa nama uh, Rumah ke nah uh, Dalam-dalam uh, Itulah Maka mereka pun bila tengok kecantikan yang semakin bertambah-tambah ahli keluarga mereka itu, ahli-ahli rumah mereka, istana mereka, singgah sana mereka itu, maka mereka pun berkata, Wallahi, lagadiz datum ba'dana husnan wa jamala. Demi Allah, aku dapati kamu semua telah menjadi uh, ber, semakin bertambah-tambah. Selepas kami tadi pergi, ha, kami tengok, pada kebaikan dan kecantikan kalian. Ha. Maka mereka fayakuluna, maka mereka pun menjawab. Yang ahli keluarga mereka itu, ahli ahli rumah mereka itu. Wa antum wallahi dan kamu juga demi Allah. Lakatizdatum ba'dana husnan wa jamala. Semakin kami dapati kamu juga, semakin bertambah-tambah ha, ke keelokan dan keelokan dan kecantikan kamu. Oh, jadi dalam syurga ni kerja kerjanya nak puji Oh makin cantik lah awak. Oh ni jumpa makin cantik lah. Ni jumpa makin bagus lah awak ni. Ya jumpa makin cantik lah. Ah, tak ada dah nak katanya dalam syurga ni. Tidak ada lagi yang namanya lawan kepada perkara yang uh, elok. Yang ni benda-benda tak elok. Eh? Tak ada dah. Perangai-perangai hasad dengki yang kosmo tu sifat ma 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 mazmumah semua tak ada. Tak ada hal-hal yang tidak cantik fizik, Physical, physically tidak dalam hadis lain kita akan baca nanti mereka yang okay you mereka yang dilahirkan Allah taala takdirnya buta mata ke fudung uh, tangan ke macam-macamlah jenis-jenis uh, kelainan upaya itu di akhirat mereka itu tumbuh uh, dengan sempurna. Yang masuk syurga dengan tubuh badan yang sempurna cuma saya tak ingat hadis mana ya kena cek balik kena cek balik itu tapi tengok saya saya pernah dengar saya pernah baca berkaitan hal tersebut. Eh, minta maaf, saya tak dapat uh, ni. Anda kalau nak cek boleh ya sekejap tu. Ha? Eh? Okey. Takhrijul hadis, kedua hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Sahih Muslim dalam kitab Al-Jannatu Wasifat. Sifat wa Na'imiha wa Ahliha. Bab fi suqil jannah wa ma yanaluna fiha minan na'imi wal jamal. Pada menyatakan tentang syurga, pasar dan syurga dan apa yang terdapat padanya daripada nikmat-nikmat dan kecantikannya. Bab, kitab, syurga dan sifat-sifatnya dan nikmat-nikmatnya dan ahli-ahlinya. Baik. Nombor 2833. Baik. Intipati dan pengajaran kisah. Dapat diketahui bahawa dalam syurga ada pasal dan para penghuni syurga akan mendatanginya iaitu aa, pada setiap hari Jumaat. Tak, tadi. Ya? Setiap hari Jumaat. Jadi soalan muncul. Hari lain tak boleh pergi ke? Wallahu alam. Oh takkan nego seminggu sekali je. Tak hari Jumaat je. Hari lain tak berniaga ke orang di pasar tu? Wallahu alam. Soalan lagi. Malaikat ke yang berniaga tu? Wallahu alam. Apa yang diniagakan di pasar tu? Sayur ke, ikan ke? Hembek eh? handbag ke? Wallahu alam. Tak tahu. Memang tak tahu. Tapi raliknya kalau di pasar tu Kadang-kadang di supermarket, di pasaraya Hal-hal begitulah kan Tapi dalam konteks syurga ni, Wallahualam Kita tak boleh nak pandai-pandai Meneka-neka, menebak-nebak Selagi mana tidak ada riwayat yang jelas Mengisyaratkan hal-hal yang terbabit Maka kita kata, Wallahualam Setakat ni dia sebut ada pasar Ada pasar lah ha, Itu cara yang selamat kalau kita nak hura, nak goreng lagi, bolehlah macam-macam lah. Boleh tebak tu. Macam-macam lah kita boleh kata tu situ, begini, begini, begini. Ha, tapi amalan kita tidak begitu, tuan-tuan ya. Amalan kita selagi mana tidak jelas sumbernya, penjelasannya. Tapi mungkin juga kita tak pernah jumpa. Ha, sebab tu saya kata, ha, kalau ada, tak ada masalah. Tuan-tuan kemukakan, ha, maka kita ni lah. Tapi setakat yang saya dok baca buku Profesor Dr. Ahmad Sermat Syukar, yang bahasa Arab ataupun kemungkinan kita tengok terjemahan Indonesia ke, terjemahan Malaysia ke, ha, tidak dijelaskan akan hal tersebut. Ya, Allahu'ala. Baik. Kita tengok lagi dia punya pengajaran. Saya rasa sempat malam ni dua kisah ni. kita pergi laju sikit ya. Yang kedua kata syekh kita yang telah diringkaskanlah ha, dengan dengan mengekalkan makna sebaik mungkin. Didapati dalam syurga ada angin yang bertiup dari arah utara yang menimpa ahli syurga yang pergi ke pasar syurga. Bersama angin itu semburan wangian yang menerpa wajah dan pakaian mereka sehingga bertambah keelokan dan kecantikan mereka. Allahu Akbar. Luar biasa ya. Tidak ada produk-produk dalam syurga ni. Produk tulah produk ni lah. Ha, tidak ada dah. Melainkan fayazdadu nahusnan wa jamala. Baik. Yang ketiga. Ahli syurga akan hidup dalam keadaan nikmat yang berterusan, malah sentiasa bertambah saban masa. Ini berbeza dengan keadaan dan realiti dunia ini yang mana keseronokan usia muda dan juga kesenangan dunia boleh saja hilang pada bila-bila masa. Yakni ia tidak kekal seperti dalam di dalam syurga kelak. Ha, tu. Eh, itulah keindahan keseronokan yang hakiki iaitu dalam syurga eh matlamat kita hidup atas muka bumi sampai yang mati tak tahu bila lagi ni hari-hari ramai orang mati Palestin dibom setiap hari ni tak habis-habis lagi Perperangan baru nak tercetus pula antara Lebanon dengan Iran eh Lebanon dengan Iran pula dengan Israel Iran dengan Israel dan pelbagai lagi isu-isu geopolitik yang kita tak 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 rutin, tak faham lah Macam mana dia punya percaturan ha, Tapi semua itu hanya selesai Bila mana kaki kanan kita dimenangkan melangkah Masuk ke dalam syurga ya? ha, Di situlah habislah semua Soalan masalah dunia Masalah segala apalah Habislah Kemuncaknya di situ eh, Matlamatnya di situ ha, Sehingga kalau ditanya Sebab apa ni jihad hebat sangat ni ha, Sebab nak syurga Allah Nah, ha, begitulah. Baik, yang keempat, pada akhirnya kita tidak tahu akan hakikat dan realiti perkara-perkara yang disebutkan wujud di dalam syurga, meskipun nama-nama dan istilah-istilah banyak persamaan dengan apa yang ada di dunia ini. Memanglah ha, sebagaimana juga berkaitan dengan sifat Allah, Allah sendiri guna perkataan yang sama Allah taala guna bahasa Arabnya pada orang manusia biasa yadullahi fawqa aidihim terjemahan literalnya adalah yadullah tangan Allah lah tak ada terjemahan lain dah tapi secara otomatik bila kita tahu tu ayat Quran dinisbahkan pada pada Allah wajarkah dalam kepala kita fikir yadullah itu adalah tangan sebagaimana tangan manusia naudzubillah min zalik sebab kita juga wajib beriman kepada laisa kamitslihi syai' Tidak mungkin Allah sama dengan apa-apa. Nah, jadi jelas sebenarnya walaupun istilah tu sama tapi hakikat maknanya berbeza. Sebagaimana syurga disebutkan contohnya dalam ayat apa dia wa basyiril ladina kafaru min ahlil kitab na, uh, la, uh, jat, jat. Uh, wa basyiril ladhi wa basyiril ajab ajab aduh wa basyiril ladzi na'amanu wa amilus salihati annalahum jannatin tajri min tahtiha al anhar Suratul Baqarah. Kita tengok sekejap eh. Ya. Suratul Baqarah. Oh, alih keluar macam ni pula. Suratul Baqarah. translation apa ni ni? Kita guna Malaysia lah. Baik, okay. kenapa tak keluar? Hmm, biarlah. Baik, maka disebutkan di situ. Uh, apa dia? Rezeki yang merupakan... Okay. Ya, salam. Apa yang sedang berlaku ini? Quran.com eh. Oh, biasa saya guna Chrome. Ini, yang ni ni. Tak apalah. Okay. Mana okay. Mana berorang? Okay. Oh basheeri ona. Oh lambat gini ni. Sebenarnya ada cara yang lebih cepat kan? Hmm biarlah. Tak je penjari pula. Baik, banyaklah hal-hal syurga yang digunakan dengan perkataan ataupun istilah yang sama dengan uh, barangan ataupun materi atau muka bumi tapi hakikatnya tidak samalah. Ha? Bila disebutkan dalam syurga ada uh, an-nahar, iaitu sungai. Yeah? Ada, uh, sungai Al-Kawthar. Adakah sama dengan sungai atau muka bumi ini? Uh, tidak. Walaupun istilahnya sama, sungai. Itu sajalah. Jangan nak faham kan. Baik. Uh, seterusnya pada akhirnya kita tidak tahu akan hakikat dan realiti perkara-perkara yang disebutkan wujud di dalam syurga meskipun nama-nama dan istilah uh, istilah banyak persamaan dengan apa yang ada di dunia ini lebih kuat tadilah. Maka kita tidak dapat mengetahui hakikat pasar yang disebutkan dalam hadis melainkan wajib beriman dengannya kerana ia datang melalui khabar yang dibuktikan sahih. Di sini kita guna apa? Logik iman. Logik iman ni dia tunduk kepada apa dia? Ha? Logik iman dia tunduk kepada ha? apa nama riwayat yang sahih lah. Riwayat yang sahih terbukti sahih. Selagi mak pelik macam mana pun, kalau riwayat tu sahih, okey kita terima. Tapi Uh, kalau uh, cerita pelik-pelik tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis. Uh, tu kita kena querylah. Ya. Eh? Kita kena mula ada rasa ragu daripada mana dia dapat sumber tu. Baik. Begitu juga kita tidak mengetahui apakah dalam syurga ada hari-hari sebagaimana di dunia ini meskipun disebut dalam hadis di atas bahawa penghuni syurga akan ke sana pada setiap hari Jumaat. Wallahu a'lam. Ada hari satu Ahad, Isni, Selasa, Rabu, Kami. Nah, Jumaat, Satu Ahad, Isni, Selasa, Rabu, Kami. Wallahu alam. Kita tak tahu. Tapi dalam hadis tadi disebutkan fi kulli jumaatin pada setiap hari Jumaat. Eh? Kita juga tidak tahu bagaimana ahli syurga boleh jadi muda selama-lamanya dan tidak akan pernah tua lagi. Ya, eh, sudah sekali. Uh, sahih. baik hadis di atas seakan mengisyaratkan bahawa di dalam syurga mempunyai arah yang mana angin bertiup menerpa penghuni beserta dengan percikan haruman kasturi berasal dari timur, rihus syamal tadi. Eh? Jadi kalau ada awal uh, timur maka ada barat, ada, ada masyrik, ada maghrib dan seumpamanya. Wallahu a'lam, Habislah kisah yang ke Bismillah. Kita masuk kesan yang ke-10. Keadaan ahli syurga. Ini menarik. Ada beberapa riwayat sekaligus dalam ni. Ya. Sahla bin Sa'adin As-Sa'idi Ya'kul Syahid tu min Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Majlisan Wasafa fi Wasafa fihi al jannata Hatta intaha Hatta intaha Thumma qala Sallallahu Alaihi Wasallam Fi akhir hadithihi فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر سيبا جيكا ثم يعني. قطر ثم قطر هذه آية تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة عين جزاء بما كانوا يعملون سورة بدو أه؟ eh? سورة as-sajdah. Eh? Baik sahal bin Saad As-Sa'idi, sahal bin Sa'id As-Sa'idi radhiyallahu anhu berkata dia menyaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu majlis memerihalkan akan syurga hingga selesai. tuan-tuan. Yang cerita pasal syurga ni siapa? Rasulullah. Siapa Rasulullah? Al-Amin. Kita cuba saya bila baca hadis ni cuba kita bayang kita tahu Rasulullah tidak akan berdusta mustahil Rasulullah akan berdusta sifat mustahil bagi Nabi kan lawan kepada siddiq a uh, fatanah abrama uh, Tablir siddiq uh, amanah siddiq Tablir fatana. tu jadi lawan kepada sifat itu sifat mustahil bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan segala nabi dan Rasulullah. baik dalam keadaan tersebut yang mana kita tahu semua mereka mustahil, uh, semua uh, Rasulullah itu mustahil untuk berdusta dan seumpamanya. Ada betul salah. Tiba-tiba dia duduk cerita pasal syurga. Kepada siapa sahabat-sahabat yang mendengar. Dan saya tak tahulah hadis ni Rasulullah cerita selepas dia dah uh, peristiwa Israq Merah ada apa belum. Tapi melihat kepada konteks tu seolah-olah Rasulullah duduk cerita ketika zaman Madinah. Kalau zaman Madinah bermaksud selepas daripada peristiwa Isra' wal Mi'raj. Sebab Isra' wal Mi'raj ni selepas kematian Khadijah sebelum berlakunya Hijratun Nabi min al Makkahil Mukarramah ila al-Madinatil Madinah Madinatil, madinatil Munawwarah Eh? Makanya apa yang berlaku para sahabat mendengar dengan begitu teliti, dengan begitu kita kata berminatlah Rasulullah cerita. Pastinya dengan Persona Rasulullah yang begitu uh, Seorang lelaki yang tampan Kita baca dari Syama'il Muhammadiyah Yang sedap mata memandang eh, Yang tidak terlalu tinggi Tidak terlalu rendah Yang tidak terlalu uh, kekar Tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil uh, Rambutnya uh, Ikal mayang uh, Standard orang lama, dulu-dulu rambut panjang belaka, kan? uh, Apa lagi? Uh, wajahnya kemer putih kemerah-merahan uh, Dia tidak putih Pucat uh, yang Uh, menyebabkan nampak pelik tapi putih kemerah-merahan kan apa lagi eh hidungnya mancung dah eh, matanya bercelak dan seumpamanya itu itu dah satu persona kemudian kefasihan baginda sallallahu alaihi wasallam kefasihan baginda dalam menyampaikan eh, seumpamanya bercerita pula tentang syurga Allahu akbar bayangkan eh? dan paling hebat lagi Uh, disebabkan peristiwa kalau lah hadis ini disebutkan selepas pasca daripada baginda sallallahu alaihi wasallam naik Isra wal Mi'raj dan peristiwa-peristiwa mimpi Rasulullah melihat syurga Jannatul Ma'wa dan seumpamanya maka kita tahu Rasulullah bercerita tentang satu benda yang baginda dah experience ataupun dah tengok dengan butir mata baginda sallallahu alaihi wasallam eh saya sering men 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 menjadikan perumpamaan Ha, mereka yang ajak saya pergi ke Mekah sebagai mutawif. Ya. Eh? Adalah beberapa syarikat apa semua dia ajak kita pergi jadi mutawif. Eh? Saya kata tak boleh haji saya tak pernah pergi walau sekali lagi pun umrah. Ha, jadi sebelum nak jadi mutawif apa semua wajar saya pergi dulu jadi uh, pergi buat umrah ke haji tu payah lagi lah. Ha, uh, pergi buat umrah dulu sekali tengok barulah tahu nak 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 apa nak nak tazkirah apa nak fokus pada apa apa semua Ha, oh, dia kata tak apa ustaz. Dia kata. Masa itulah. Eh, Pak tahun mana tahun duduk Dia kata tak apa. Tugas ustaz tak je Ha, bila sampai sana, ada dah orang lain sambung. Masa itu rupa-rupanya GISB punya orang kat sana. Nasib baik saya tak pergi. Tuan -tuan. rupanya ramai di kalangan mutawif kita ni. Syarikat-syarikat umrah ziarah ni. Minta maaf kalau ada di sini. Menggunakan khidmat wadi berkat bawah GISB-H yang aktif di Mekah, Mekah Ramah dan pelanggan mereka majoriti daripada orang Melayu Malaysia. Jadi siapa-siapa yang masih guna khidmat itu, saya tak tahu apa status mereka di sana sekarang. Di Malaysia ni memang total, hampir total loss lah. Eh? tapi kalau masih ada yang menggunakan khidmat mereka di Mekah, menjadikan mereka sebagai penginap tempat mereka, makan minum tempat mereka, Uh, menggunakan khidmat mereka Kita tengok untel apa semua Duk main dalam syurga buatan mereka itu jannah, eh, kebun uh, Buatan mereka kan uh, Wadi berkat tu lah boleh mandi lah Apa katanya macam-macam lah tu. Jadi tak wajar lah Saya pun fikir balik uh, Mujul lah juga tak kelibat ya Begitu juga masa pergi Turki uh, Masa duk UIA uh, Gombak tu diarahkan Untuk ke Turki lah seminggu Kita ni perut makan nasi Ha, orang Turki ni tak makan nasi. Dia makan roti. Salad, roti, ayam panggang. Oh, tu makanan dia. Hari mula-mula okey. Lalu masuk 2-3 hari. Pening lah kita ni. Cari nasi lemak dah. Jadi cari nasi lemak. Mana ada. Nasi ada. Mereka buat macam koslo. Nasi tu side dish saja, Ya. Jadi apa berlaku? Ada sahabat-sahabat kita pelajar-pelajar yang buat master PhD di sana. Tahu saya pergi ke sana. Mereka pun mari jemput. tanya ada ke ustaz nak jalan-jalan ke mana? Saya kata bolehlah mari. bawa pergi. Bila mereka jumpa saya tu terus saya kata ah tolong bawa saya pergi cari nasi. <laughs> Aduh hai eh. Oh, mereka kata ah, sini adalah kedai dekat dekat ni kedai ada kedai Melayu tu buka kedai ni kedai ni ah, mereka bagi tahu lah kedai ni kedai ni kedai ni dan salah satu yang menjadi option mereka, mereka kata biasanya sini orang pergi ke ni lah JSB punya punya dekat Tok Kapi tu, ada JSB punya, dia punya apa dia? Kedai mereka lah kan? Atas Tuan Ku Haji Perleh pun ada buat majlis di sana juga. Beberapa tahun sudah, dua tahun lepas ke. Jadi, um, tapi Allah Alam tuan-tuan ya. Bukanlah nak kata Allah Ta'ala jaga saya wali-wali Allah ke ada keramat ke apa semua. Tapi rasa berhati lah. Rasa berhati sungguh. Saya kata tak apalah kalau uh, ke JSPH tu saya tak nak lah. Ha, kalau gitu dia kata kita pergi ni lah satu-satu kedai ni. Bawa-bawa kedai orang Indonesia. Ha. dia pun buat nasi goreng. Pedas bukan main, mahal bukan main. Tak apalah. Lama tak makan nasi. Lama tak lama, baru dua 3 hari pun. Bukan lama sangat pun. Tapi nak kata ceritanya lagu tu. Ha? Ha. Dah. Jadi, balik pada cerita tadi tu saya nak katanya adalah saya tak pernah pergi Mekah apa semua. Tiba-tiba ceramah pasal Umrah, ceramah pasal Mekah. Uh, menceritakan kehebatan ke, ke uh, kesedapan nasi-nasi nasi arak di Mekah. Nah, Uh, nak duduk hotel mana, nak ziarah di mana, nak pergi tu, nak pergi ni. Tiba-tiba salah seorang uh, apa nama hadirin tanya, Ustaz minta maaf nak tanya. Berapa kali dah Ustaz pergi umrah ni? Saya pun kata minta maaf, saya tak pernah pergi sekali habuk lagi. Ah, uh, Tepuk dahi lah. Sembang apa ni kan? Uh, tidak buat otoriti. Uh, sekadar cerita. Lepas tu macam mana tahu-tahu ni? Oh saya google lah uh, dengan-dengan kawan-kawan. Tak boleh. Begitu. Tapi hanya Rasulullah SAW Bila Rasulullah cerita pasal syurga Rasulullah cerita Benda yang dia dah experience Yang dia dah tengok malam Isra' wal-Mi'raj Jadi boleh bayang tak Para sahabat yang dengar ni telopong Maksudnya Ter, ter, kalau bahasanya Terhipnotize lah eh? Terpegun, tertegun ter -ter, ter, ter, ter apa lagi uh, terpana. Maka tidak pelik lah tuan-tuan Rahimahullah Ta'ala hafizahkumullah saat bila panggilan jihad nak pergi berperang mereka ni memang tak takut kira-kiranya -kira, kalau tak mati syahid pun mati juga baik mati syahid ya ikhlaskan diri sungguh-sungguh ya Allah aku ni mari perang memang untuk kamu lah memang untuk agamamu mati syahid Allah akbar ha tu sebab tak itulah di sana ada hadis-hadis lain yang mengisyaratkan sahabat ada yang tak sabar Uh, nak menuju ke arah musuh untuk pastikan uh, pertama syiar Islam itu Ditegakkan atau kemenangan ke atas musuh ataupun option yang kedua mati syahid di hujung pedang uh, musuh itu Wah, luar biasa Allahu akbar eh kita tak rasalah benda-benda lagu tu ya eh. kita tak dapat rasa tak ada rezeki lah uh, dulu-dulu bila baca buku-buku sirah saya membayangkan pada kawan-kawan. Bayangkan kalau kita hidup sama Rasulullah. Nah, kita dapat tatap baginda. Kita dapat bersama dalam majlis. Ini ketika mana diriwayatkan uh, uh, Rasulullah bercerita pada sahabat kita. Salah seorang yang mendengar Rasulullah cerita. Allah luar biasa. Tuan ya? -tuan. Eh? Tapi mustahil lah perkara itu untuk berlaku. Eh? Ya? Mustahil. Nah, sebab Rasulullah pun sudah wafat, masa pun sudah berlalu dan seumpamanya. Baik. Sama lagi. Haa. Jadi, Sahal bin Sa'ad Sa'idi berkata dia menyaksikan Rasulullah SAW dalam satu majlis memerihakan akan syurga sehingga selesai. Kemudian Rasulullah SAW bersabda di akhir hadis setelah cerita panjang lebar tentang syurga tu di akhir hadis Rasulullah pun kata fiha ma la ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatar ala qalbi bashar yang padanya mata tidak pernah lihat yang padanya telinga tidak pernah dengar yang padanya hati seorang manusia tidak pernah terlintas tuan-tuan ada orang telinganya suka dengar muzik lah kita kata ya apa muzik paling sedap bagi dia contohlah dia suka tiupan seruling eh tak adalah pemain seruling yang hebat tu mampu meniupkan seruling menyebabkan dia ni jadi suka sungguh dengan keindahan tiupan seruling itu. Ya. Eh? Dan dalam syurga, aa, kalau nak katalah bunyi angin, bunyi angin bertiup itu ada bunyi kan, angin bertiup tu. Bunyi angin tu pun wala uzun wala, wala uzun samiat yang kelinga tak pernah dengar. Bunyi angin dalam syurga tu pun atas muka bumi ni tidak ada orang pernah dengar. Ha, ah, sampai begitu istimewanya yang namanya syurga. Ya. Baik katanya lagi. Kemudian baginda membaca ayat ini. Tadajafa junubuhum <susuk> anil madaji'i yadu'una rabbahum khawfan <susuk> wa tama'a. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Fala ta'alamu nafsum ma'ukhfiya lahum min qarrati ayunin. Jaza'an bima kanu ya'malun. Maksudnya adalah mereka merenggangkan diri dari tempat tidur, sedikit sedikit sangat tidur kerana mengerjakan semuanya tahjud dan amal-amal soleh. ni tafsir dari Syed Abdullah Basmih lah. Mereka sentiasa berdoa kepada Tuhan mereka. Ya da'una rabbahum khufan wa tama'at. Dengan perasaan takut akan kemurkaannya serta dengan perasaan ingin memperoleh lagi keredoannya dan mereka selalu pula mendermakan sebahagian daripada apa yang kami berikan kepada mereka. Ha, ini kriteria orang yang tadilah. Apa oh dia? Uh, sikit. Kenapa? Banyak duk semuanya tahajud dan amal-amal soleh. Dan mereka sentiasa berdoa kepada Tuhan. Mereka dengan perasaan takut ya. Al-khawfu war -raja. Ha. Dan mereka selalu pula mendermakan. Derma, apa ni, doa, sembahyang, tahajud, amal-amal. Berapa tu? Satu, dua, tiga, empat. Sebahagian dari apa yang kami beri kepada mereka, maka tidak ada seorang pun yang mengetahui satu persatu persediaan yang telah dirahsiakan untuk mereka dari segala jenis nikmat yang amat indah dipandang dan mengembirakan, yang ini syurga lah. Sebagai balasan bagi amal-amal soleh كان جزاء بما كانوا يعملون حديث ينكد وأبول عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يقول لأهل الجنة يا أهل الجنة فيقولون لبيك ربنا وسعديك والخير في يديك فيقول هل رضيتم فيقولون <applause> <applause> وما لنا لا نرضى يا ربي وقد أعطيتنا ما لم تعطي أحدا من خلقك ويقول ألا أعطيكم أفضل أفضل من ذلك فيقولنا يا ربي وأي شيء أفضل من ذلك فيقول أحل عليكم رضواني فلا أسخط أسخط عليكم بعده أبداً Maksudnya daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya Nabi SAW alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah berkata kepada ahli syurga wahai ahli syurga lalu mereka jawab ya rabbi wahai tuhan kami ya wahai tuhan kami sambutlah apa laika rabbana ada ya ahlal jannah Allah taala memanggil ahli syurga lah fa mereka menyahut labbaika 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 selamat datanglah Uh, seruan uh, selamat selamat rabbana wa sa'adaika tuhan kami dan kebahagiaan di tangan wal khair fi yadaika was wa sa'adaika dan kebahagiaan kepadamu wal khair dan kebaikan fi yadaika di tanganmu Kalau nak kata mujasimah gapo-gapo lah memang guna fi yadaika ya dun tangan masa arah tapi memang ada makna lain Tangan ni kuasa, pelindung Tangan ni adalah kaki tangan Kalau bahasa Melayu Macet lah, ya? sabit dengan perkataan kan uh, Okey Bila Allah Ta'ala panggil ahli syurga Mereka menjawab Maka Har itu uh, Apa soalan? Har itu, adakah kamu Semua reda ke ini kepada aku ha, Allah Ta'ala tanya Kamu semua reda ke kepada aku Tentah mereka menjawab Balak, balak aku Apakah kami boleh untuk tidak reda? Sedangkan engkau kurniakan kami satu nikmat yang tidak pernah engkau berikan kepada satu pun daripada makhlukmu. Maka Allah pun bertanya, Apakah kamu mahu sesuatu yang lebih afdal daripada itu? Mereka menjawab sambil bertanya, Apakah perkara yang lebih afdal daripada itu? yakni nikmat-nikmat dan syurga tadi. Allah berfirman, Aku kurniakan kepada kamu keredaanku dan tidak ada lagi kemurkaanku selamanya. Ini lebih hebat daripada nikmat syurga tadi. Iaitu apa dia? Reza Allah dan ketidakmurkaan Allah Ta'ala. Luar biasa. Tata -tata. Eh? Luar biasa. Baik, hadis yang ketiga sebelum kita berhenti untuk malam inilah. lah. Eh? Anjabir radhiyallahu uh, anhu, Jabir bin Abdillah al-Ansari radhiyallahu anhu. Al Anjabirin an kala, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أهل الجنة يأكلون فيها ويشربون ولا يتفلون ولا يبولون ولا يتغوطون ولا يمتختون قالوا فما بال الطعام قال جشاء ورشح قرشح المسك يلحم يلهم التسبيح wahtahmid kama yulhamuna nafas daripada Jabir bin Abdillah al-Ansari ya ni hadis penting tu eh katanya aku mendengar daripada Nabi insya sallallahu alaihi wasallam katanya sesungguhnya ahli syurga akan makan dan minum di dalamnya dan mereka tidak meludah tidak kencing tidak berak dan tidak mengeluarkan khaa sudah ahli syurga makan minum makan minum di dalamnya tapi mereka tidak meludah mereka tidak kencing mereka tidak berak mereka tidak meluahkan Eh, lagu mana? Ah, kumbuhan semua tak keluar ni. Eh? Nah, kita bangun subuh tu. Kalau orang laki, Allah. Krong, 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 krong. Nah, bukan orang lain, saya sendiri pula. Kong, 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 kong. Kong, krong, krong, krong. Last kali lewat pergi semayah. <laughs> Lama sangat duduk. Ha, uh, servis. Hidung lah, servis telinga lah. Ha, uh, sehinguh lah. Cuma macam Ha, lah. nah. ah, mereka bertanya. Maka bagaimana dengan makanan itu? Yang ni makanan-makanan yang dimakan syurga tu, buah-buah fawakih apa semua tu. Jadi macam mana? Kalau atas muka bumi, berok. Jadi di sana lagu mana? Ha. Sabdanya yang ni SAW, ia menjadi sendawa dan semburan daripada semburan kasturi. Mereka diilhamkan dengan tasbih dan tahmin sebagaimana mereka diilhamkan nafas. والله على ما قلت اي هذا راجي هذه قبه هو ابي ده باينه دغه ابي قبه ابي ساعي للخضر رضي الله عنه وابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ينادي مناد ان لكم ان تصحوا فلا تسقموا <applause> ابدا وان لكم ان تحيو <applause> فلا تموتوا ابدا وإن لكم أن تشبوا فلا تحرموا أبدا وإن لكم أن أن تنعموا تنعموا فلا يستئسوا أبدا فذلك قوله عز وجل ونودوا أن تلكم الجنة أُورِثُمُوهَا بما كنتم تعملون al أبو سعيد الخدري رضي الله عنه وأن أبو هريرة أبو هريرة رضي الله عنه Sepatutnya sini Abi yeah. Daripada Rasulullah SAW bersabda, berseru sang penyeru, yang ini dalam syurga, sesungguhnya kamu akan sehat dan tidak akan sakit selama-lamanya. Bila? Dalam syurga. Sesungguhnya kamu akan hidup dan tidak mati selama-lamanya. Sesungguhnya kamu akan muda dan tidak tua selama-lamanya. Oh, hadis ni lah yang kata uh, hidup tua-tua tak ada mati tu. Sesungguhnya kamu akan beroleh nikmat dan tidak akan berputus asa selama-lamanya ini sebagai firman sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun dan mereka diseru itulah syurga yang diwariskan kepada kamu atas amalan kamu dahulu surah al-a'raf ayat 43 itulah empat riwayat hadis yang berkaitan dengan situasi dalam syurga yang luar biasa dan uh, sambung menyambung antara satu sama lain uh, meskipun uh, apa nama uh, Baik. Keempat empat hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Sahih Muslim kitab Al Jannati Wasifati Sifati Naimiha wa Ahliha nombor 2825, 2829, 2835 dan 2837. Baik. Uh, dan antara intipati dan pengajaran kisah adalah beria ada dua jenis ni mak syurga Allah diberitahu oleh Allah dalam Al-Quran dan Rasulullah SAW alaihi wasallam melalui hadis dan disembunyikan daripada kita dan hanya dapat kitaui hakikatnya apabila kita masuk sendiri ke syurga kelak. Amin, insya-Allah. Saya tambah satu. Perkara yang lebih besar Allah kurniakan kepada penghuni syurga bukanlah syurga itu sahaja, namun keridaan Allah dan tiada lagi kemurkaannya sampai bila-bila. Yang ketiga ahli syurga makan, minum berkeluarga, ini menyalahi ahli kitab yang telah mengubah ajaran kitab suci mereka dengan mendakwa itu semua tidak wujud di syurga. Eh? Kemudian Allah menjadi uh, saki baki. Allah menyeru dan berkata-kata. Allah menjadikan saki baki daripada makanan dan minum ahli syurga sebagai sendawa dan peluh yang bersifat kasturi. Yang uh, tidak berak, tidak kencing dalam dalam syurga. Ya? Eh? Allah menyeru dan berkata-kata kepada ahli syurga sebagaimana yang disebutkan dalam hadis. Inna Allah yaqoolu li ahli jannah. Surga Allah berfirman kepada ahli syurga. Sifat syurga berkekalan, hidup dan tidak lagi mati, muda dan tidak lagi tua, sentiasa merasa nikmat dan tidak pernah lagi rasa penderita. La taqnatu min rahmatillah wallahu 'alam. Nanti kita masuk ke kisah yang ke-11, kumpulan terawal masuk syurga insya-Allah. Baik, ada sebarang soalan tak? ada sebarang soalan ke? Perbincangan ke lah ke ke? Kan menarik cerita-cerita daripada hadis tu. Uh, memadai dah sebenarnya. Kalau ada siapa-siapa di sini yang mengajar jugalah surah masjid apa semua. Uh, sebenarnya memadai dah kita bawa ke surah masjid. Kisah-kisah sebegini. Tak perlulah kisah-kisah yang luar biasa. Yang pelik-pelik dan seumpamanya maknya. ah, eh? uh, tak perlu pun. Baik, okey semua. Ah, ni belakang ni. <laughs> okey ke ni belakang ni? Ah, Puan Aisyah kata okey. Okey lah. Okey, kita dah hampir ni lah. Ah, ada soalan ke Apa-apa Kalau tak ada, kita berhenti sini lah. InsyaAllah kita jumpa lagi bulan depan dengan uh, perbincangan yang lebih lanjut tentang hadis-hadis ataupun kisah-kisah ini ya. Eh. Uh, boleh dah tu buat modal uh, sembang-sembang kedai kopi yang kawan-kawan ni so kan. Uh, tanya tahu tak dalam syurga ada pasar. Uh, nanti kita akan masuk pasar bidadari. Uh, uh, itulah uh, sesiti lah sikit tapi memang adalah hadis tentang Horil Ain dan seumpamanya apa yang mereka buat dan seumpamanya. Uh, nanti kita akan belajar eh. Okeylah, kalau tak ada apa-apa, terima kasih semua. Kita jumpa pada uh, bulan seterusnya, insyaAllah. Wa barakallahu fikum. Wa, wa barakallahu fikum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Wa alhamdulillah, alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam okay. okay. warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Ana ambil diri dulu ya. Keluar. Okay.